So ini adalah pack terbaru eh, akan keluar nanti. So dia punya skill apa? Skill dia apa dia tulis ni? Reduce damage from knife and bullet taken from behind. Up 1 point cooldown. Ooh. Ha, ini dia geng. Yang terbaru charge booster. Tadi pack yang terbaru. So akan keluar shotgun yang baru. Charge booster ni dia charging kot. A shotgun hold fire to charge up damage range to reduce spread. Charging di sini. Oh, dia macam plasma lah. Shotgun di sini. Ooh. Nanti dia macam ni geng. Oh, so tampilan dekat bob dia akan bertukar macam ni pula. So hari tu bob dia, bob kita yang selama ni dia lain. So dia bob dia dah jadi macam ni pula. Oh, okey okey, equip bla bla bla. Oh, bob akan bertukar macam ni. Eh. Bob, tak tukar lagu dia. Oh, boleh tukar lagu, geng. Mana lagu? Oh, dia boleh tukar-tukar lagu. Ini lagu macam ni, Third Anniversary. Okey, okey, ni lagu dia macam ni. Lepas tu kalau kita tak nak, kita boleh tukar lagu ni. Ah, nampak. Macam mana? Mana faham tak? Dia boleh. Oh, ni yang baru. Pet Ludo ni ada lagi tak? Ni Pet Ludo ni benda apa kan? Dia sama apa ni kan? Tu, betul aku nak buat apa ni? Go. Hai? Oh, dia respawn kat sini. Betul? Aku nampak apa ni? Ah, oh, okey. Checkpoint tu. Ah, betul lah. Ha. Apa dia buat ni? Ha. Ha. Okey. Ha, ni apa dia? Tu. Victory. Ah. Okey, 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 okey. Nampak tak pakok? Okey, jom let's go. Tak lagi kan. Tadi yang kalah. Aiman tak tahu map ni. Cepat mania, ambil kuranglah cepat mania. Ini room nama dia room pakok. Dia suruh kita melompat-lompat apa semua. Tapi itulah map ni saya buat dah terlajak dah ada barang dia. Banyak sangat barang. Eh, oh, oh kat sini pula. Oh, so starting kat sini pula. Oh, dia random. Alamak, awak nak masuk bukan main payah lagi. Oi. Okay, okay. Boleh, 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 boleh. Lari, lari lo. So kita kena pergi starting point kat sana tu. Nampak. Alamak. Aiman kena. Kena pedal juga. Aduh. Okay, sini lah. Sini boleh dive. Okay. Nampak starting point dia. Oh nampak sini starting point dia. Oh, kalau kena duduk belah sana payah lah. Oi, kena beduk sini nampak. Oh, aku dah tahu nanti aku edit lagi. Okay, baru boleh. Oi. Aduh. Tuh. Oh lala lu kot ni boleh eh. Siut betul. Kena jah balik lah. So Aiman dia kena pergi belah sana untuk starting point. Alamak, alamak, kena beduk sini. Aduh. Kedekeh kat buat ni benda ni. Okay, tak ada lalu di situ. So ni checkpoint kedua. Okay, lepas tu kita pergi checkpoint yang ketiga. Ah, Aiman kalah lagi. Sekeh je Aiman. Okay, aku dah faham lah. Nanti aku edit lah. Malam je edit-edit sikit. Macam tu lah main parkour.